Datuk Yang Dipertua, soalan uh, nombor satu. Terima kasih. Silakan. Assalamualaikum, Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi membiayai pembangunan pelbagai teknologi untuk aplikasi sektor-sektor yang berbeza. Di antaranya termasuklah penggunaan teknologi robotik, automasi, big data dan kecerdasan buatan di bidang pertanian. Untuk memastikan inisiatif pertanian pintar dapat dilaksanakan di Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda, satu lokasi tanah rancangan Felda telah dikenal pasti sebagai sandbox bagi melaksanakan ujian lapangan untuk menilai daya maju teknikal serta kepatuhan piawaian dan peraturan sedia ada, iaitu di Felda Mempaga. Melalui inisiatif National Technology Innovation Sandbox (NTIS), terdapat beberapa aplikasi dan teknologi yang ditawarkan oleh startups dan penyelidik yang mana ianya disasarkan untuk meningkatkan produktiviti aktiviti peneroka Felda dan sekaligus meningkatkan pendapatan peneroka. Sebanyak lima startup yang telah dikenal pasti membawa pelbagai aplikasi dan teknologi bagi meningkatkan produktiviti dan pendapatan peneroka Felda. Antara kategori aplikasi teknologi adalah seperti drone, robotik, mesin kecerdasan buatan, teknologi rawatan air, teknologi IoT untuk pertanian, Kesemua startup ini telah dicadangkan kepada pengurusan Felda untuk dipilih berdasarkan kepada kesesuaian dan kesediaan infrastruktur Felda. Untuk makluman ahli yang berhormat, teknologi-teknologi yang berikut telah dicadangkan untuk program NTIS di Felda Mempaga. Pertama, sistem robotik di tapak semayan sawit. Yang kedua, sistem robotik di ladang sawit ketiga robot penyemburan racun dan baja di ladang fertigasi dan yang keempat penggunaan drone dan analisis big data untuk pengoptimaan ladang sawit. Pihak Felda sedang meneliti kesesuaian teknologi cadangan untuk ujian lapangan di Felda Mempaga sebelum penggunaan secara besar-besaran sekiranya berkesan di tanah rancangan yang lain. Sekian terima kasih. Terima kasih. Buah Mat, Patut Sri Mahathir Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Uh, saya nak sambung soalan uh, tambahan saya tadi yang telah terhenti. Jadi uh, para penyelidik dan juga para saintis di universiti dan juga di uh, Rubber Research Institute saya kira mempunyai banyak penyelidikan yang telah uh, disiapkan untuk membantu pekebun-pekebun uh, uh, sawit dan juga getah. Dan uh, saya ingat uh, sudah sampai masanya untuk uh, mosti Kementerian Sain melihat uh, kajian hasil kajian ini. Soalan saya, uh, Yang Mohamad, dimana uh, Menteri ada sebut tadi mengenai dengan usaha usaha di uh, Felda mempaga dan uh, telah diumumkan sebanyak lima buah syarikat dipilih untuk membuat ujian dan robot bagi projek ini dia apakah kriteria yang telah dipilih dan uh, bilakah agaknya jangkaan uh, projek rintis ini boleh dilaksanakan di Felda dan diperluaskan ke gugusan Felda yang lain terima kasih terima kasih Yang Berhormat silakan Yang Berhormat terima kasih Yang Berhormat tuan yang dip bagi kerjasama di antara NTIS dan Magic bagi projek rintis NTIS di Felda Mempaga ini ia mempunyai dua tujuan. Yang pertama untuk meningkatkan produktiviti aktiviti pendorok ke Felda dan sekaligus meningkatkan pendapatan pendorok. Bagi melaksanakan ujian lapangan, yang kedua bagi melaksanakan ujian lapangan untuk menilai daya maju teknikal serta kepatuhan piawaian peraturan sedia ada dan menyediakan produk bagi tujuan pengkomersialan. Sebanyak lima buah syarikat telah dipilih untuk menjalani ujian drone dan robotik bagi kerjasama NTIS Felda ini. Antara kriteria pemilihan adalah seperti berikut. Yang pertama, kesesuaian produk dan keserasian penyelesaian solution berdasarkan kepada penyataan masalah yang telah dikongsikan oleh Felda. Yang kedua, tahap kecanggihan inovasi teknologi berkaitan pertanian inovasi. Yang ketiga, sah. Yang teknologi itu Uh, uh, syarikat yang berkenaan adalah pemegang sebenar bagi teknologi harta intelek yang dicadangkan dan yang keempat latar belakang rekod prestasi dan kewibawaan startup yang berkenaan untuk memenuhi syarat kelayakan NTIS ini ia mestilah warga warga negara Malaysia atau sekurang-kurangnya syarikat yang berdaftar di Malaysia di mana sekurang-kurangnya 51% adalah hak milik warga Malaysia berpengkalan di Malaysia. Dan yang kedua, pemohon utama mestilah warga negara Malaysia yang berumur 18 tahun dan ke atas dan menetap di Malaysia sepanjang program ini. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.